Okay. Alhamdulillah kita dah sampai ke muka surat 30 eh. Betul kan? Muka surat 30. Ikra' wa waktu. Right? Betul tak? This is where we last stop, isn't it? Okay. Okay. Jiraman, baca first one. Ikra' waktu. Ikra' waktu. Mm-hmm. Read and write. First one, Wahid. At-talibu fil jami'ati. Maksudnya, apa makna? At-talibu fil jami'ati. At-talib, apa makna dia? At-talib. Student. Student, okay, good. Student. The student, okay. Pelajar itu. Jami'ah. Jami'ah apa dia? Jami'ah. Fi apa? Fi, fi. Fi, fi dalam. Di, okay. Dalam ataupun di. Dalam bilik. Jami'ah bukan? Jami'ah. Dalam kumpulan? Bukan. Almost dekat-dekat dah. Siapa tahu? Jami'ah. Siapa boleh tolong? University. University, okay. Right. Fil Jami'ah University, ya? Jami'ah. At-talibu fil jamiah. The student is in the university. Or is at or in ke in university. Okay. Di pelajar di university ya. Nombor dua, Amir. Ar-rajulu fil masjid. The man feel feel go apa dia feel pergi tak feel dalam at at ataupun di ataupun di ya ataupun at or in the boy in the masjid the man is in the mosque in the mosque. Okay. Nombor tiga, Esa. Aina tajiru huwa fil dukani. Where is the merchant? He is in the shop. Okay, good. Arba'ah. Khalid. Al-qalamu alal maktabi. The pen is on the table. Good. Lima, Khamsa, Al-Rahman. Aina Zainatu. Zainabu. Zainab. Aina Zainabu. Zainab. Zainab eh? Yeah. Ia fil gurfah. Di mana Zainab? Yep. Ia, ia ni. She. Yeah, she. In the room. Yep, good. Amir, nombor enam. Sita. Ainal wazrok. Warok. Wa alal maktab. Maksud dia? Maksudnya. Aina man, apa maksud Aina? Aina. Aina wa warok. Jadi Aina tajir, Aina Zainab, Aina al-warak. Yes.
Ke mana Aina? Mana? Di mana ya? Yeah? Okay, good. Di mana? Di mana? Warak, warak apa dia? Di mana? Al-warak apa dia? Al-warak. Siapa tahu? Paper, kertas. Ah, kertas ya. Di mana kertas? Hua. Hua. Di atas. Maktab. Atas meja. Hua maksud apa? Hua. Hua di atas. Ya, hua apa maksud hua? Hua maksud. Ia, ia ya. Ia. It is. Ia di atas meja. Ya, ala atas meja. Hua it, it ataupun dia atau ia, wa ia, ia atas meja ya. So al-warak is muzakkar sebab tu jadi huwa. Zainab feminine kan. So jadi hiya eh. Okay. Esah nombor 6. Eh nombor 7. Ainal mudarrisu wa fil fasli. Where is the teacher? He is in the classroom. Okay, good. Khalid. Aina yasirun huwa fil mirhadi. Aina di manakah yasir? He is in the toilet. Okay, good. Mirhad, okay. Rahman, 9, 9. As-samsu wal qamaru. As-samsu. As-samsu. As-sam. Asam. Ash, dia ash bukan as ash. Shin ash. Ash ya. Asam tuwal komaru fil fis sama i. Okay. Maksud dia? Asam. Asyamsu apa dia? Asyamsu. Syamsu. Syamsu. Tak ingat. Tak tahu. Okay. Tak ingat. Kamar? Kamaru? Kamaru di bilik. Bukan. Itu. Itu. Kita itu Melayu. Itu lain. Kamar. Kamaru apa? Kamar. Okay, sama apa sama? Memang dah baca. Banyak semua ni, banyak dalam ayat Quran, banyak ni semua ni. All, all 1, 2, 3, 4, 5. All these 5 words are in the Quran pun. Asyamsu, okay, siapa tolong? Asyamsu. The sun. The sun. Wa. And. Dan, okay, and. Kamaru? Bulan. Bulan. Fi? Fi? Di kan? In. Okay. As-sama? Sky. Sky, ya? The sun and the moon is in the sky. Okay. Okay. Nombor 10, Amir? Man fil fasl. Man maksud apa man? Man lelaki. Man tak. Man maksud dia apa? Man. Maksud man. Man. Jiraman apa maksud man? Huh? Man anta, man huwa.
Man di mana? Tak, itu min. Itu min. Min. Min is that, Aina di mana? Aina is di mana? Where kan? Mana? Man apa dia? Man. Okay, siapa tolong? Di mana? Man, siapa mana man? Who? Siapa? Siapa ya? Who? Siapa? Siapa? Fil, siapa? Fil Fasli. Apa maksud Fil Fasli? Amir, apa maksud dia man fil fasli? Man fil fasli. Hmm. Siapa itu? Siapa di? Siapa di dalam? Siapa dalam. Di dalam? Kelas fasli apa dia? Classroom ya, bilik darjah. Oh, darjah. Hmm. Okay. Nak tanya si Mualim, yang mirhat tadi tu apa mana dia? Toilet. Toilet tu. Hmm. Thank you. Hmm, okay. Siapa dia dalam kelas? Hmm, ya. Yeah. Siapa dia dalam kelas. Okay, good. Okay. Esah baca? Yang. First line? First the, line. Instruction dia. Ta'mal. Ta'ammal. Ta'ammal. Ta'ammal mal yali. Mm-hmm. Consider the following. Yes. Ta'ammal, consider atau berponder. Ma, apa yang yali the following. Baca this two ya. Okay. The first line. First line, okay. Mm. Muhammad, Muhammadun. Mm-hmm. Aminatu. Hmm. Nampak tak apa beza dia? Yang lelaki ada apa? Don ya. Nah, ada tanwin ya, ada tanwin. Tanwin. Yang perempuan tak ada tanwin. Okay. Hmm. What do you call it? Apa? Domah. Huruf depan. Domah. Yeah. Oh, huruf depan ni domah ya. Hmm. Huruf depan domah Bahasa Arab domah. Okey, domah. Itu tanwin yang dua apa? Hmm, yes. Dua atas, dua depan. Yes. Aminatu just kena tu nampak ni lah beza dia. Khalid ta marbutah dia panggil tak? Dia? Dia panggil ta marbutah ke aminatu dia. Ni this is ta marbutah lah yang ujung. Oh yang tu yang ta tu ta marbutah. Yes. Yang domah tu. That, oh, yang okay. Yang this huruf ni, huruf ni. Yang the whole huruf tu saja. Oh ta. Okey, ta depan tu Mualim. Yang panggil ta marbutah. Yes. Okey. Kalau yang ta domah ni apa pula? Tanda depan, tanda depan. Tanda depan tu saja. Okey, yes. Faham okey. Marbutah berbaris depan. Okey, mana ta baris depan panggil ta marbutah. Yes. Yang baris depan tu kita panggil domah. Tak. Dia ada dua jenis ta. Satu yang okay. Ta yang biasa tu. Okey. Panggil ta maftuha. Yang ni ta marbuta. Oh. Dia ada dua jenis ta kan. Yang ta yang jenis. Dua titik tu. Again, Mak Alim. Ya. Yeah. Nak suruh Mak Alim explain lagi. Tak, nak tulis. Dia nak tulis. Nah, ni. Ini ta ni. Sorry. Ta ni panggil ta maftuhah. Okey, oh ta maftuhah ya tu. Yang ni ta marbutah nama dia. Nama huruf dia lah. Oh okey. Dan di tanda baris ni is called dhammah ya. Tanda depan is tanda dhammah. Kalau tanda atas is called fathah. Tanda bawah tanda kasrah ya. Nama kasrah. Ya, kena ingat dah. Tak apa, slowly. Sebab dulu belajar tanda depan, tanda atas, tanda bawah. Yes. Itu bahasa Melayu lah. Okay, insyaAllah. InsyaAllah kena faham tu. Eh, Khalid? Oh, memang nama saya pun. Khalidun Zainabu. Okay. Haji Rahman? Ya. Ya, Sibu. Ha. Hamidun
Amidun. Satu lagi. Fatimatu. Amidun is Hamid ya. Hamid Fatimah. Fatimatu. Hamidun. Okay. Amin. Ya siru. Ya sirun. Ya sirun. Run ya. Run. Ya sirun. Maryam. Ataupun kalau bunyikan Maryamu ya. Kalau bunyikan Maryamu. Okay. Maryamu. Okay. Esa. Ammarun. Aisyatu. Okay. Ini Aisyah. Aisyah. Khalid. Sa'idun Khadijatu. Okay. Haji Rahman. Aliyun. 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 Sofitu. Sofiyatu. Sofiyatu. Maknanya ini kalau nama ni Sofia, kita panggil Sofiyatu. Ha, kalau nak sebut Sofiyah lah dah. Kalau normally the last huruf ni kita tak pronounce lah kan. Tapi sebab kita nak tunjukkan perbezaan, kita bunyikan lah ya. In writing is the way right lah. Kalau when you speak, you don't say the last word lah, the last letter kan. Sofiyah, Ali, Ammar, Khalid, Said, Yasir, Maryam, Aisyah. Bila bercakap lah. Tapi bila, sebab kita nak tunjuk the difference, kita bunyikan lah ya. Aliyun, Sofiyatu. Nak tunjuk yang ni ada tanwin, yang ni tak ada. Okay. Kalau dalam penulisan adalah maklim ya? Ada, kena tulis lah. Tulis semua tu. Yes. Tanda-tanda tu kena ada. Tapi normally dia orang tulis, dia tak tulis tanda sekali lah. Yang bila dah biasa, dia tak ada tanda lagi dah. Okay. Tadi siapa? Okay. Amin? Amir? Abbas. Abbasu. Abbasun. Abbasun. Ruqayyah. Ruqayyah tu. Okay. Semua ni nama orang ya. Yang belah kanan is nama orang lelaki, nama belah kiri nama perempuan. Nama lelaki ni semua ada tanwin ya. Okay. Esa baca ni. Ikra waktu ma'ad dobdi. Awa kiril kalimati. Read and write. Ma'an ni apa? Dengan menyebutkan dengan betul. Awa kiri akhir. Awa kiri is akhir ya. Kalimat perkataan. So dia yang ayat akhir kalimat ni kena sebutkan bunyi dia, kena bunyikan. Hamidun. Okay. Satu lagi. Dua. Zainabu. Zainabu. Okay. Khalid. Aminatu. Ammarun. Okay. Haji Rahman. Sa'idun. Sa'idun. Fatimatun. Fatimatun. Fatimati. Tak. Fatimatu. Yes, okay. Fatimatu. Amir. Maryamun. Apa dia? Maryamu, okay. Maryamu, okay. The next one. Aliyun. Nah, ada tanwin ya. Kena make sure. Lelaki ni ada tanwin, perempuan tak ada tanwin ya.
ada depan dia. Dhammah saja. Esa? Khalidun. Abbasun. Okay. Khalid? Aisyatu. Aisyatu. Aisyatu Muhammadun. Okay. Jeraman? Sofiyatu. Odi. Odi. Odi jatun. Khadidah? Khadijatu. Khadijatu. Ni Khadijah. Ni Khadijah. Khadijatu. Ya. Khadijatu. Nama isteri ya Rasul. Salam. Salam. Okay. Ada soalan tak? Clear? Ada soalan for this part? Tak ada, insyaAllah. Okay, Amir. Okay, baca ni. Al-Baitu. Lagi satu. Minal-Baiti. Maksud dia? The house. In the house. Tak, minal from, dari. Dari. From the house, ya. From the house. Okay, satu lagi. Al-Masjid. Ila al-Masjid. Okay, maksud dia? The most. Ila apa maksud ila? Ila dari. Dari, min. Ke ila? Di. Tak, ke. Ke, ya. Ke. Nah, tu, ya. To the mosque. To the mosque. Notice kalau ada harfu jar, dhammah ni jadi kasrah, ya, jadi tanda bawah. If there is harfu jar sebelum dia, mesti tanda bawah, ya, tanda kasrah. So ini pun harfu jar, preposition, mesti tanda bawah. Dari ke, from to, ya. So after preposition mesti the word must end with a kasrah, tanda bawah. Kasrah. So tanda depan bunyi dia ad-dhammah. Tanda depan ad-dhammah. Kalau tanda bawah al-kasrah, ya. Al-kasrah. Al-kasrah. Okay. Okay, Esa. Al-Mudarrisu. The teacher. Min aina anta. Maksud dia? Where are you from? Okay. Jawab Muhammad. Muhammad answer. Ana minal Yaban. I am from Japan. Okay, good. Khalid? Al-Mudarrisu tanya, wa min aina Ammarun? Muhammadun jawab, huwa minal minasin. Mudarris cikgu tanya, dan dari manakah Ammar? Muhammad jawab, he is from China. Okay, good. Okay, baca dua ni siapa nama? Ajam? Haji Rahman? Al-Mudarisu wa min aina Hamidun. Ini cikgu tanya. Wa min aina Hamidun. Wa dan min dari? Dari mana anda, Hamid? Tak, dari mana Hamid? Hamid. Dan dari mana Hamid? Min dari mana aina Hamid? Ya. Dari mana Hamid? Where is Hamid from? Okay. Ya. Muhammad jawab. Muhammad jawab. Huwa minal Hindi. Huwa minal Hindi. Huwa maksud dia apa?
Huwa. Saya. Tak dia. Dia. Mina. Mina. Datang. Dari. Dia dari India. Nah, yes. Yes, good. Huwa tu, nanti huwa tu dia wow tu tak ada alif tapi dia kena panjang sikit huwa. Yes. Kan, bukan huwa mina. Huwa mina Hindi kan. Yep. Okay. Okay, Amir, next one. Al-mudarrisu. Mudarrisu. Al-mudarrisu. Apa dia? Aina Abbasu. Abbasun. Abbasun. Okay, mana dia? Al-mudarrisu apa dia? Al-mudarrisu. Al-mudarrisu cikgu. Okay. Aina. Aina apa dia? Wa min aina Hamid, dan dari mana Hamid? So aina apa maksud aina? Dari mana? Tak. Hmm. Is dari. Where? Where? Okay. Mana? Di mana? Di mana? Abbasun, eh? Abbasun. Mana Abbas? Mana Abbas? Yes. Satu lagi? Muhammadu. Muhammadun. Muhammadun. Kharaja. Kharaja. Maksud dia? Kharaja maksud dia, saya boleh tolong? Sorry? Okay. Dah pergi. Dia okay. Sorry. Apa dia, Esa? Gone out, ya. Yeah. Dah pergi. He has dia gone out. Dia telah keluar, ya. Kharaja, dia telah keluar. Okay. Apa dalam English word? Gone. He's gone. He has gone out. He's gone out. Yeah. Okay. Nanti ya, kadang tanya sikit boleh. Bila disebut kharaja macam dalam buku tu, dia automatik maknanya keluar. Lelaki. Yeah, yes. Oh, jadi maknanya kalau Muhammad jawab huwa kharaja, tak boleh lah. Boleh juga. Juga. Boleh. Boleh. Tapi huwa kharaja. Tapi dalam ni the meaning of huwa is already implied dalam kharaja. Oh, jadi kalau kita sebut huwa kharaja macam redundant, macam duplicate. Just you want to stress on the huwa lah. Boleh ke? Boleh, boleh. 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 Tapi tak perlulah. Tak perlu redundant lah. Okay, okay. Boleh tak, tak salah tapi pelik lah bunyi pelik. Yes. Huwa tu if you want to stress. Emphasize. Okay, okay. Okay, thanks. Bahasa Arab apa kalau stress? Tah apa? Tahsir? Taukid. Taukid, no, sorry. To emphasize, eh? Taukid. Okay, next one, Esa. Al-mudarrisu. The teacher. Aina zahaba. Di mana Abbas? Tak. Okay. Aina zahaba. Apa zahaba? Oh. Zahaba. Muhammad kata, Muhammad cikgu tanya Aina Abbas. Muhammad jawab, dia telah keluar. Itu. Oh. Ya, zahaba. Oh, di mana? Di mana dia? Tak, di mana dia telah pergi. Di mana dia telah pergi? Oh. Ya, where has he gone, okay? Where has he gone? Ya, okay. Mana dia pergi? Okay. Okay, sorry. Muhammad answer zahaba ila mudiri. Dia telah pergi ke pengetua. Yes, ke pengetua. Okay. So nanti kharaja zahaba ni is a verb, ya, yeah? Fi'il, ha?
It's a verb. Fail. So kharaja maksudnya dia telah pergi untuk lelaki. Dia telah keluar, sorry. Kharaja, dia telah keluar. Kalau tengok dalam signboard kan, exit kan, dia tulis khuruj. That is keluar, ya. Khuruj. Atau mungkin makhraj. Kalau kita sebut, masa cikgu belajar tajwid, makhraj kena betul kan? Yang keluar, pengeluaran tu kena betul kan? So kharaja is, dia telah keluar, ya. Zahaba, dia telah pergi, ya. It's a verb. Okay, Khalid. Al-mudarrisu wa aina dhahaba ahadun? Muhammadun dhahaba ilal mirhadu. Cikgu tanya, dan di manakah aina, ke manakah perginya Ali pergi? Muhammad jawab, Zahaba, maknanya he went to the toilet. Okay. Mirhad ni maksudnya toilet yang ada tempat buang besar, ya. The hammam is just bilik bathroom. Air lah, bilik air kan. Tapi tak mesti ada mirhad, ya. Ada bowl ni, toilet bowl. Okay. So yang ni bila nak tanya, kalau Mu'ayna Zahaba Ali, Ali telah pergi, ya. Kalau tak ada Ali, Mu'ayna Zahaba, di mana dia telah pergi. Tapi kalau nak tahu orang tu bukannya Abbas, sebut Ali lah. Mu'ayna Zahaba Ali, di mana Ali telah pergi. Okay. Okay. Clear tak? Ada soalan? Sesuatu lagi saya nak stress, kalau nak point out, kalau the dua yang buat action tu, kalau ada, dia mesti tanda depan, ya, marfu', ya. So the dua ataupun fa'il is always ends with dhamma ataupun marfu'. So, wa'ina zahaba aliyun ataupun wa'ina zahaba khalidun, wa'ina zahaba hamidun. So, semua tu mesti tanda depan, ya. Yang nama orang tu? Ha, nama orang tu sebab dia fa'il, dia dua. Kalau perempuan, Aminatu lah. Tapi dia punya, kalau perempuan, dia punya ni tukarlah dia punya verb dia. Jadi zahabat. Zahabat. Oh. Wa aina zahabat Aminatu. Ha, Aminatu, yes. Aina zahabat Aminatu. Sini. Zahabat, ya. Untuk perempuan. Yang ni pun kharaja, kharajat. Tu nak jadi perempuan dia punya dua dia just tambah ta lah. Kharajat, zahabat. Okay, ada soalan lagi? Haji Rahman, Amir, any questions? Kharajat tu, yang perempuan tu, ta maftuhah ke? Yes, maftuhah. Maftuhah. Ta maftuhah. Okay. Semua sama lah. Macam zahabat lah. Ya, yes. Macam zahabat. Yes. Ta maftuhah. Yes. Ada soalan lagi tak ada, ya? Okay. Tadi siapa? Siapa last tadi? Siapa cik tadi? Ni Khalid kan? Okay. Haji Rahman? Baca ni Haji Rahman?
Tamarin. Uh-huh. Exercises. Okay. Ni plural ya. Kalau singular dia apa? Tamarin. Siapa tahu singular dia? Tamarin. Tamarin is a plural. Kalau singular, exercises. Kalau exercise, apa dia? Tak, apa lagi? Tamarini. Tak. Siapa boleh tahu? Siapa boleh tahu? Tamrin. Tamrin, ya. Eh? Tamrin. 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 Okay, this is singular. Tamarin is the plural, ya. Eh? Okay. Okay, baca the first one, first instruction, Encik Rahman. Ajib anil as ilatil atiyati. Mm-hmm. Ajib, answer. Answer. Answer the following question. Atiyah following as ilah questions, yeah. As'ilah is plural. Kalau singular apa? As'ilah. Singular dia apa? This is plural. Singular. Islah. Kan? Siapa tahu? Siapa tahu? Tak tahu. Tak tahu? Dalam bahasa Melayu pun sama. Dia punya singular sama dengan bahasa Melayu. Soal. Soal. This is a singular soal. So this is singular for as'ilah. Eh? So, bahasa Melayu soal. So you know already Arabic word. Soal is soal juga lah bahasa Melayu. Okay. Soalan pertama. Encik Rahman. Min aina anta. Mm-hmm. Maksud dia? Where is Aina? Min? Where did you go? Tak. Min? Aina. Min apa maksud min? Di mana? Tak, min apa maksud min? Min. Min. This is preposition. Apa maksud min? Aina is a question now. Where kan? Mana? Min? Min. Kita lihat first sentence tadi. Al-baitu. Minal baiti. Apa makna minal baiti? In. Ana minal yabani. So apa dia? In dalam. Tak. From. From. Nah, dalam fi. Dalam fi ya. Yeah. Okay. From where? From where are you are from where? Yes. Where are you from? Okay. Where are you from? Okay. Anta you, okay. Jawapan dia? Apa jawapan dia? Kalau saya apa? Bahasa Arab, saya apa dia? Ana.
Ana, okay. Ana. Ana. Ana min. Ana min Malaysia. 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 Okay. Ana min Malaysia. Okay, good. Sekejap. Okay, Amin. Al-Malaysia ke Malaysia saja? Ana minal, minal Malaysia. Ah, minal Malaysia. Okay. Yes. Minal Malaysia, ya. Ana minal Mali Zia. Manisya, manisya tu, manisya kita bukan macam tu. Tak, ana minal Mali Zia. Ada ya ni. Ya alif maksudnya. Okay. Ini nama Tia. I think that's how it's Malaysia spell. Nak check je. Saya pun tak sure. Itulah. Malaysia. Ada, tak ada Al ke? Saya pun tak sure. Ada Al ke? Tak ada lah rasa. Tak ada al, eh? There's no al. Tak ada al. There's no al. Just Jepun ada, China ada al, India ada al. Malaysia tak ada. Indonesia pun tak ada. Malaysia tak ada. So, salah ya. Eh? Patutnya macam ni. Dia tak ada al. Ana min Malaysia. Min Malaysia. Okay. Malaysia tak ada al. Malaysia tak ada al, eh? Indonesia pun tak ada al. Yes, tak ada. Okay. Okay. Nombor dua. Amir. Macam ni? Ada dua. Anta min minal Filipina. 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 Okay. Bini. Apa maksud dia? Anta. A. Apa maksud dia? A. Saya anta kamu anta kamu ada dua kan anta anda adakah kamu okey adakah kamu min apa dari Filipina Filipina okey so, jawapan dia soalan dia, are you from Philippines? Ana. Tak, kata la. La. Kalau tidak, kata la lah. La. La. Dari mana? Ana min? Ana min? Malaysia. Malaysia. Ana min Malaysia lah ya? Yeah. So kena bila kata tidak tu kita kena jawab la la ana okay. Ana min Malaysia okay tidak kalau kata ya macam mana ya naam naam okay. Okay, Esa. Man minas man minas soin. Minas sin. Man minas sin. Kita tengok teks lah. Saya tak ingat siapa sin. Oh, siapa? Siapa sin? Man, who is from China? Jawapan dia?
Tengok teks. Amarun. Eh. Ah, yes. Amarun. Yes. Amarun. Amarun minas sin. Okay, good. Khalid. Arba'ah. Arba'ah empat. Min aina hamidun. Min siapakah? Min. Min. Dari manakah Hamid? Hamid dari mana? Yes. Hua. Hua minal yaba. No. Nah. Tak. Tengok soalan dia. Tengok teks dia. Min. Min from. Dari manakah Hamidun? Dan teks daripada cerita ni mana Hamid from where? Oh, dia kena relate. I see. Yeah. I see, I see. Okay, okay. Sorry. Nanti jap. Hamid, Hamid, Hamid. Hamid is from India. So, Hamidun. Ataupun Hua, boleh kata Hua tak? Boleh, boleh. Hua minal Hindi. Yep, Hua minal Hindi. Oh, okay. Dia kena jap. Refer. Okay, okay, okay. Okay. Haji Rahman, nombor lima, khamsa. Aina zahab Abi Abbas. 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 Aina zahab Abbasun. Aina zahab Abbas. So, jawapan dia? Apa jawapan dia? Cuba tengok teks dia. Kalau lupa, baca tengok balik. Tanya, Aina Zahaba Abbas. Ni Abbas ya. Aina Zahaba Abbas. So, mana mana jawapan dia? Daripada jalan cerita ni. Orasul. Oraja. Tak. Aina Zahaba Abbas. Di mana Abbas telah pergi. So, jawapan dia. Zahaba. Okay. Zahaba ila mudir. Okay. Maksud dia? Dia berjumpa dengan. Dia telah pergi. Dia telah pergi ke mudir. Ke mudir. Mudir apa maksud mudir? Pengetua. Nah, pengetua. Good. Anir, nombor 6. Azahaliyun ilal madir. Ilal mudir. Mudir. Maksud dia? Apa nak maksud ayat ni? Allah. Apa maksud A? Apa mana A? Sama kan ini ni anta minal filipi ni boleh adakah kan itu adakah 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 awak tetapkan awak adakah apa maksud ni zahaba is a verb. Okay, kalau dia tak ada macam tu, dia telah pergi kan? Tapi siapa dia tu? Sini katakan, siapa yang dia tu? Ali lah. Kak Ali telah pergi. Ali telah pergi. Ke? Ke. Mudir. Apa mudir. Dia? Mudir. Mudir apa mana mudir? Mudir. Hmm.
Jadi dia kata aina zahaba Abbas, zahaba ilal mudir. So apa maksud oh, mudir? Pengetua. Pengetua. So yang ni apa maksud dia? Sejak soalan dia azhaba aliun ilal mudir. Ya ke tidak? Kalau ikut jalan cerita ni, mana Ali pergi? Cuba baca ni atas ni. Cuba baca ni Amir, yang atas ni tadi. Ya, mana? Ni ni. Wa aina nazahaba aliyu. So dia dijawab zahaba idal mirhad. So yang ni soalan dia azhaba aliyun idal mudir. Adakah Adi pergi, telah pergi ke pengetua? Jawapan dia apa? Ya ke tidak? Tidak. Dah. Okey. Kalau tidak, dia mana dia pergi? Kalau tidak, apa jawapan dia? Lah. Tidaklah. Ha, itu zahaba. Zahaba. Zahaba ilal mirhad. Ilal mirhad, ya. Zahaba ilal mirhad, ya. Zahaba ilal mirhad. Anak guna huwa macam mana? Boleh tak? Tapi sebab zahaba masuk huwa memang dah mention dalam tu lah. Oh, sebab zahaba tu dah macam tadi lah. Kita kata dia hi, ya? Yes. Oh. Nak tanya Mu'alif, kita boleh jawab huwa kalau kita tak, kita tak guna zahaba tu? Nah, boleh. Huwa zahaba. Huwa ila zahabi. Ila mirhad. Ila mirhad. Boleh juga macam tu? Boleh, boleh juga. Walaupun boleh, tapi ada tujuan untuk taukid lah. Yes, to emphasize lah. Kalau tak nak emphasize, huwa cukup. Huwa tu dah he, went zahabah to. Ya lah. Zahaba yang emphasize lah. To emphasize. Tak, huwa tu. Huwa tu. Huwa, oh, okay. Kalau tak nak, we just say zahaba ilal mudir, ilal mirhad. Okay. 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 Amir faham tak Amir? Ha? Faham tak the sentence construction ni? Nampak masih tak faham lagi? Sikit lah. Masih sikit lah. So kena baca balik yang sebelum ni lah. Sebab semua A ni memang daripada lesson 1 yang kita belajar kan? Kena tengok kan? Tak. Ahaza baitun. Adakah ini rumah kan? Ah, ya. Ini kita dah belajar pada first lesson lagi ya. Ahaza baitun. Ahaza kursi. Adakah ini ahaza sarir? La, ahaza kursi ya. Ahaza miftah. Adakah ini kunci? La, ahaza qalam. Ya. So sama macam tadi. So soalannya sama tadi. Anta adakah kamu? Azhaba adakah? Azhaba aliyun ila mudir, adakah Ali telah pergi ke pengetua ya? So A soalan maksudkan adakah ya? Oh ataupun I mean bahasa Melayu Inggeris are you ataupun is ataupun did. Kita tengok sentence lah kan. Yang ni azhaba aliun ila mudir, did Ali go to the principal kan.
Ini anta minal Filipin, are you from Philippines? Ini did Ali go to the principal? Eh? Ada soalan tak? Faham tak? Dia status sebab sini dah, kita dah involve membuat ayat. Eh? So, buat ayat daripada soalan kan? So, min aina anta. Satu lagi, man minasin. Who is from China? Min aina Hamid. Dari mana Hamid? Aina zahaba Abbas. Mana Abbas telah pergi? Okay. So this sentences or jumlah semua ni mengajar kita macam mana nak buat soalan. Eh? Okay. Azhaba Aliun ilal mudir. So adakah Ali telah pergi ke pengetua? Man, min. So kena ingat tahu mana dia. Man siapa? Min dari. Aina mana? Okay. A adakah? Ila ke? Fi dalam atau di? Ala atas. All these are apa nama? Preposition. Eh? So ejaan ala dengan ali dekat ya, eh? Tapi beza dia apa dengan ejaan ali aliun dengan ala? Apa beza dia? How do you spell ala? Siapa boleh beritahu saya? Ain? Ain lam ya. Bukan ya. Ain lam tapi bentuk ya tapi tak ada titik. Dia alif maksurah ya. Oh. Alif maksurah. This is ala ya. This is ala. Aliyun ada ya. Ni ala. This called alif maksurah. Yang bentuk ya tu. Yang bentuk ya ni is called alif maksura. Oh, it is not ya. Itu bukan ya. This is alif maksura. Alif maksura. Bentuk ya tapi tak ada titik. Yes. Oh, okay. Alif maksura. Tengok ni kan mana tadi ala. Kita dah belajar tadi. Lah di atas. Di atas. Ainal waraq, di mana kertas? Huwa alal maktab. Kan? Alal maktab. Al kalamu alal maktab. Okay? Aku juga. Kita tulis ain lam ya. Ain lam. Ain lam alif maksurah. Mesti alif maksurah. Mesti ada. Tak ada tak boleh. Kalau ain lam saja tak jadi halah. Makna lain. Tak ada makna. Tak ada perkataan tu. Tak ada. Ya. Dia kan ada ain lam alif maksurah. All the while ma'ali ma'ikat saya ingatkan ya. It's not ya. Ya tadi ali, aliun. Dia tak ada titik. Tak ada titik. Okay. Macam mustashfa kan, mustashfa pun dia tak ada tu juga. Hospital eh, hospital mustashfa. Ini pun alih maksurah ya. Oh, kalau tak ada titik tu bukan ya lah. Bukan, bukan. Tak ya, okay. Alih maksurah. Alih maksurah. Mustashfa maksud dia hospital ya. Okay. Setakat ni ada nampak ada dua benda yang tak ada dalam buku ni. Iaitu satu alif maksurah. Bentuk ya tak ada titik. Lepas tu pada muka surat 28 baru ni hamzatul wasal. Bentuk macam alif, macam al-baitu muka surat 28 tu. Tapi dia tak boleh dipanggil alif lam. Dia alif tu adalah hamzatul wasal. Betul ke? Ya.
macam ni lah ad-darsu kan. Tak macam sama. Ad-darsu kan. So yang huruf pertama ni is called hamzatul wasal ya. Oh, alif lam tu hamzatul wasal. Ah, this is actually hamzatul wasal bukannya alif. Oh. Yang ni pun hamzatul wasal. Sebab dia kalau yang ni mu'alim yang mula-mula tu ada baris atas. Sebab kita panggil hamzatul wasal juga. Yes, yes. Ad-darsu sebab kalau tak ada baris dia kalau nak tulis tunjuk baris je tapi dia bukannya alif. Oh, okay. Alif. Sebab the huruf alif cannot be at the beginning of a word. Oh, okay. Only hamzatul wasal is at the beginning of a word. Alif can be in the middle or at the end, yeah. At the beginning is called hamzatul wasal. Oh, okay. Alif in the middle or in the end. Yes, kalau macam ni kita panggil dia hamzah ya, bukannya alif, hamzah. Walaupun ini disebut alif tapi this is the actual word. Kita tak panggil dia alif, hamzah. Oh, yeah, hamzah saja kita panggil hamzah dia. Hamzah atas alif. Oh, it's called hamzah. Kita selalu Melayu panggil hamzah. Alif ada hamzah atas. Sebab Aina is hamzah ya nun ya. Aina. Al-Masjidu, this is hamzatul wasal. Al-Maktabu, huruf pertama is hamzatul wasal. Al-Baitu, this is hamzatul wasal. Al-Baiti, al-ni, hamzatul wasal. Al-Maktabi, this is hamzatul wasal. Al-Sarir, this is what? Hamzatul wasal. Esa. Yang ni yang kita ni banyak terkeliru. Kita banyak terkeliru dulu-dululah kita sekolah. Bila cikgu masa kecil-kecil dululah. Ustaz mengajar pun, ustaz yang mengajar pun dia kata alif lam. Dia kata. Sebenarnya tak salah, bukan tak betul, salah. Sebab alif tak boleh memulakan depan dia, permulaan kalimah. Tak boleh memulakan kalimah. In the middle atau in the end saja. In the middle to end alif tu boleh dipakai. Artinya kita tak boleh kata alif lam macam al-baitu tu yang sebenarnya kalau nak tulis hamzatul wasal ni the actual writing sebab orang sebab nak senang dia tinggalkan the actual tanda tu hamzatul wasal is always written like this bukan. Oh, kat sini tak ada lah. Dalam ni tak ada dalam typewriter ni dalam keyboard tak ada hamzatul wasal soalnya. Dia dalam Quran, kalau tengok Quran ada. Dia dalam ni tak tunjuklah. If you look at surah dalam Quran tak? Cuba buka Quran. Ada. Muka surah apa Malik? Kita tengok Al-Fatihah lah. Al-Fatihah, okey. Ni tak ada. Okey, if you look at Al-Fatihah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Tengok. Dia saya tak nampak kena buka. Kena buka. Okey, atas bismillahi kan Allah tu kan? Bismillahi. Kena tengok. Hamzah ada alif. Tu. Alif tanda, ada macam tanda tu kan? Hati ke apa? Itu hamzah tu wasal tu. Oh, that is hamzah tu wasal. Yes. Not yang di sana, yang dekat buku ni bukanlah. Dia tak. Bila nak tulis, orang selalu tinggalkan yang tanda atas tu. Oh, okay. People drop it. Because nak senangkan tulis. Itu je. Oh. And the actual written, dia akan tulis yang itulah tanda hamzah tu wasal tu. Oh, okay. Okay. Ar-Rahman kan, Ar-Rahim. Zalika kitabu. Tapi yang depan tu alif lam mim tu lain lah. Itu yang sebut betul alif sebab itu bukan yang perkataan. It's not a word kan. It's a letter. Alif lam mim. Okay. Satu yang tanya. Word. Tanya tu. Yep. Okay. Dua lah. Jadi kalau hamzatul wasal ni dia alif atas tu macam short huruf short yang pendek. Yes. Okay. That's hamzatul wasal. Tapi dalam buku yang kita rujuk pun dia tak bubuh sebab
payah ke payah tak lah. Tahu sebab apalah. Sebab payah lah sebab nak mudah dia tak tulis tu. Jadi sepatutnya dia ada short kecil macam short pendek. Yeah. Oh, that's right. Okay. Oh, itu jadi, short okay yang kecil tu. Okay. Itu yang macam saya sebut, macam kita dah faham tadi. Ustaz-ustaz dulu-dulu dia sebut alif lam. Sebenarnya salah dia kena hamzatul wasal. Lam baik tata-tata. Okay. Yang kedua nak tanya. Yang tadi yang yang atas tu alif, lepas tu atas dia ada amzah, itu dipanggil amzah. Yes. Okey, soalan satu je. Kalau alif tak boleh berdiri sendiri di permulaan ayat, amzah pun tak boleh berdiri sendiri di permulaan ayat ke? Sebab itu dia duduk di atas alif. Di atas alif, yes. Amzah kan amzah kan boleh di permulaan akan jadi boleh jadi atas ataupun bawah. Tapi amzah tak boleh alone, dia kena ada alif. Kalau di permulaan Yalah. Jadi amzah dengan alif tak boleh memulakan ayat by itself. Macam amzah dia kena ada alif. Itu huruf alif, dia kena ada huruf alif tu. Tapi tak juga, hamzah can be on its own ke depan. Boleh. Boleh. Tapi dalam buku yang kita baca ni amzah tu di atas alif ya. Tak. In this case hamzah is jamak alif lah. In this case. But your question is adakah hamzah boleh on its own kat depan? Boleh. The answer is boleh. Tapi bukan example sini lah. It's a different word. Oh, hamzah ada atas alif ni nak menunjukkan ini adalah A dalam bahasa Roman. Tak juga. Tak. Okay, hamzah atas alif. Okay, hamzah can be atas alif ataupun bawah alif. Okay. Okay, setuju, betul. So this one hamzah is sitting on alif. Okay, so, your question is, bolehkah hamzah be di permulaan perkataan? Boleh. But not this word lah. Not in this word. Oh. Kena perkataan lah. I cannot remember of the word at the moment. Kalau baca Quran ada, saya tak ingat. Okay. I can't remember what word. Nak tanya Mu'alim. Kenapa dia taruh alif amzah atas ni? Adakah nak indicate number one? Or what does it mean? Oh, that one just indicate number macam first line. Alif bar, A, B, something like that, one or two? Yes, yes. A lah, tunjuk A lah, indicate A. In writing, it is like this, is it? Yes, yes. Oh, okay. In writing, is alif. Okay. Dia, tapi kena indicate number, katakanlah this is number 1, number 2. Wahid. Ke sini dia tak tulis Wahid. Tak. Dia macam ABCD lah. This is ABCD. Okay. So macam maybe like what Khalid Suhaid say, kalau hamzah atas alif, okay, that's correct lah. Hamzah atas alif in this instance is to indicate A. Okay. To indicate A. Bab tu is a B lah. But actually it's not B lah kan. It's a letter. Yang kedua lah. Second. But it's equivalent to A, B, C, D, E, F, G. Tapi bila in Arabic, when you want to point out the list, dia tak tulis alif batas darjah, dia tulis lain tau. Oh. Dia tak tulis, dia akan tulis hamzah atas alif, lalu ba, lalu itu dal, lalu itu jim. Dia bukan alif batas lah. It's different. Ya ke? Yes. Okay. Faham. Jadi kesimpulan. Sebab tu nak say A, B, C boleh lah. But that is not actually the correct one. Dan last kali, yang balik kepada tu, yang so-called A, iaitu amzah tak alif. Kalau kita tulis amzah saja salah. Dia tak makna A. Tak. Salah. Bukan makna A. That's right. Dia kena amzah di atas alif. Alif, yes. Barulah maknanya. Sorry. Tak apa, tanya. Kalau tak ada amzah, alif saja tak jadi? Boleh juga. Oh, okay. Just to get the understanding, Alim, yes. Sorry. Yes. But for them, for in this case, to indicate A, they also have hamzah atas alif. Atas, okay. Amzah atas alif, yeah. Okay. Yang mana throughout the books ni, volume 1 sampai 8 ni, kalau dalam buku ni lah, Professor V ni, kalau dia nak sebut apa yang kita panggil A, dia akan tulis sebagai
alif, hamzah di atas, lepas tu dalam bracket kurungan, betul? Tak. Tak. Bracket tu dia sedikit. Just a way of, you can just write alif atas, hamzah atas alif without the bracket pun tak apa. Just a format of how they did it. Okay, format, okay. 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 Okay, okay. Right. Okay. Next class ya, boleh? Boleh. Ada question lagi? Oh, next class bila? Malam besok. Ada hari Selasa tak ada? Okay. So, next class Monday, lepas tu Wednesday, Thursday, and then Sunday. But we can tell any person. Oh, Mak. Okay. Ahad Isnin, Khamis. Ahad Isnin, Khamis. Rabu Khamis kan? Rabu Khamis. Ahad Isnin, Rabu Khamis. Ahad Isnin, Rabu Khamis. Ahad Isnin, Rabu Khamis. Okay, good, good.